Haleluya. Apa kabar semua? Woi, woi. Oh lama. Sorry. Oh itu kabar dia. Terima kasih. Yalah, bagus buka laptop. Tab kah? Itu kebaikan tuh. Kalau tuh tab ataupun handphone ataupun bang dah berderai. Hati-hati. Tok stable ya? Oke. Oh. Buka terus. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Demikianlah iman kita, amen. Mesti diletak pada suatu yang teguh. Amen. Katakan orang kiri kanan teguh. Okey. Jadi kalau tak teguh macam itulah dia. Sekali pegang terus runtuh. Jadi inilah iman yang harus kita miliki dalam kehidupan kita dalam dunia yang tidak menentu ini. Musentuh aja pun dah nak runtuh. Syukur untuk pengurusi kita. Buat tepuk tangan untuk pengurusi kita, Brother Alex, untuk yang telah memimpin pujian penyembahan bersama dengan tim pemuzik. Tepuk tangan juga untuk mereka. Haleluya, puji Tuhan kerana kita hadir bersama hari ini. Pastor Daniel dan juga Sister Mina di Hope Sumeriang. Dan kita bersyukur dapat teruskan apa yang berada di sini ya. Boleh kita ucapkan saya menghargai kamu pada orang sebelah anda. Appreciate. Jangan pesit mereka dah. Menghargai. Okey. Jadi selamat pagi, selamat datang kepada semua saudara kita yang pertama kali tadi yang disebut tadilah berapa orang? Taruh ya? 3. Syukur saya belajar dekat mengajar di Princeton. Saya tahu apa maksudnya taruh. Ni 2 taruh, 4, 5. Hari-hari mereka sebut tu. Ni 2 taruh, dia 2 taruh. Jadi saudara, selamat datang sekali lagi kepada saudara kita Kilat. Saudara kita Kilat. Gemala saya dulu. Pengkhotbah kita. Dan pemimpin kita dari Kapit. Okey, tangan tu dia. Ya, sudah bersama dengan kita lama di sini dulu, di Jalan Dogan. Okey. Jadi saudara, setiap kita ada peranan masing-masing. Setiap kita ada panggilan masing-masing. Amen. Jadi oleh itu, pagi ini kita ingin teruskan seperti yang dikatakan oleh pengurusi siri hidup yang benar, pengurusan wang dan juga harta. Ini reflect that. Tapi tak apalah, saya cuba untuk dia. Okay. Jadi pagi ini kita akan melihat dan belajar tentang pengurusan wang dan harta benda yang harus kita miliki. Dalam kita memiliki kehidupan yang benar. Okay, jadi kita nak pindahkan pengetahuan yang kita ada ni tentang hidup yang benar ni kepada satu yang praktikal. Okay? Dalam bulan-bulan ini kita akan belajar satu yang praktikal tentang wang. Orang kata binatang yang paling mahal tu apa dia? Beruang kan? Sebab dia beruang. Yang paling miskin? Kuda. Belum ada binatang yang paling miskin. Itu pepatah, perumpamaan yang kita guna. Okey, kita lihat kepada Amsal 6 ayat 6 hingga 11. Dia kita tak lihat pada beruang, kita tak lihat pada binatang yang lain, tapi lihat pada semut. Boleh kita, belum berfungsi lagi ya. Okey, kita lihat pada Amsal 6 ayat yang ke-6 hingga 11. Nampak tak? Okey, mari kita sama berdiri. Amsal 6 ayat 6 hingga 11. Mari kita baca bersama daripada Amsal 6 ayat 6 hingga 11 dan juga Amsal 27, 23 hingga 27. Okey. Ayat yang ke-6. Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak. Biarpun tidak ada pemimpinnya, pengaturnya atau penguasaannya.
Dia menyediakan rotinya di musim panas dan mengumpulkannya makanannya pada waktu panen. Hai pemalas, berapa lama lagi engkau berbaring? Bilakah engkau akan bangun dari tidurmu? Tidur sebentar lagi, mengantuk sebentar lagi, melipat tangan sebentar lagi untuk tinggal berbaring. Maka datanglah kemiskinan kepadamu seperti orang yang menyerbu dan kekurangan seperti orang yang bersenjata. Dalam Amsal 27, kenalilah baik-baik keadaan kambing dombamu, perhatikanlah kawanan haiwanmu, karena harta benda tidaklah abadi. Apakah mahkota tetap turun-temurun atau rumput menghilang dan tunas muda nampak dan rumput gunung dikumpulkan? Maka engkau mempunyai domba-domba muda untuk pakaianmu dan kambing-kambing jantan untuk pembeli ladang. Pula cukup susu kambing untuk makananmu dan makanan keluargamu dan untuk penghidupan pelayan-pelayanmu perempuan. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur Bapa pada hari ini, Engkau Allah yang telah mengumpulkan setiap kami di sini. Kami bersyukur biar Roh Kudus Engkau mempersiapkan hati jiwa roh kami Bapa, dan kami menerima mesej pada pagi ini dengan iman supaya kami terus diperbaharui Tuhan dalam fikiran, dalam hati, roh, dalam tindakan kami, supaya kami lebih bijaksana dalam kami menguruskan kehidupan kami dan benar di depan Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus dan berdoa. Amin. Haleluya. Jadi di dalam Alkitab disebut sebanyak 11 kali. 11 kali daripada 40 perumpamaan yang ada tu tentang wang. Yesus sendiri menyebut wang ni beberapa kali. 11 kali kalau dihitung lah. Orang yang buat analisis. Dia buat 11 kali daripada 40 perumpamaan yang Yesus sebut berkenaan dengan wang dan juga harta. Jadi oleh itu pagi ini kita kembali kepada satu yang lebih praktikal dalam menguruskan wang. Okay? Kalau tidak menguruskan wang, wang akan uruskan kita. Apabila wang dah uruskan kita, kita akan jadi merana. Okay? Biarlah kita ini yang diberi khidmat oleh Tuhan untuk uruskan wang. Okay? Jadi kita akan lihat bagaimana kita menilai wang dan harta benda itu dan sikap kita terhadap wang dan harta benda yang kita miliki. Okay? Karena ada firman Tuhan dia kata di mana hartamu berada, disitulah hatimu berada. Kalau nak tahu di mana hati dia, mau tengok harta dia. Hartanya dekat mana? Harta dia dekat koleksi handphone, dekat koleksi motosikal. Di mana harta dia? Itulah hati dia. Jadi kadang-kadang kita nak tahu hati orang itu, kamu tengok apa koleksi dia. Tapi tak semesti itulah. Okay? Karena firman Tuhan kata, di mana hartamu berada, di sanalah hatimu berada. Dalam Matius 6 ayat 21. Jadi saudara, kita harus ada sikap yang benar. Okay? Sikap yang alkitabiah tentang wang dan juga harta benda yang kita miliki. Itu yang Yesus ajarkan. 11 kali perumpamaan itu berkenaan dengan wang dan harta benda. Okay? Walaupun kita ni percaya pada Tuhan dan tidak percaya pada wang, tapi Yesus mahu kita untuk bijaksana, untuk mengurus kewangan. Amin. Katakan orang menjadi bijaksana. Bijaksana, jangan bijak sini. Setelah Cikgu Jessing ajar kan, bijak sini dan bijak sana. Dan bijak di mana-mana. Jadi saudara, kita harus jadi bijaksana. Amin. Okay. Jadi bijaksana untuk keadaan yang kita hadapi. Ya, kita sudah 2 tahun melepasi zaman COVID. Okay. Ya, di sini sekarang sudah dipanggil endemik sudah. Endemik belum? Sudah zaman dah masuk endemik, kan? Jadi sesuatu yang tidak pasti akan berlaku. Ya, tidak tentu akan berlaku. Jadi kita perlukan kebijaksanaan, hikmat. Oleh itu dalam buku Amsal ini, okay, penulisnya Salomo menulis tentang hikmat. Okay, dia katakan pada anaknya, permulaan rujukan yang ke-6 ni, dia kata, hai anakku, dia kata. Jadi dia menunjukkan pada anak-anak dia. Tetapi apabila ayat yang ke-6, hai pemalas. Jadi bukan saja anak-anak dia, tetapi kawan anak-anak dia juga. Nama anak dia Rehobim, Rehobim anak dia. Okay?
Tapi kawan anak dia tu dia panggil hai pemalas. Jadi ada 3 perkara yang kita perlu kebijaksanaan. Saya panggil dia 3K. Saya panggil dia 3K ya. Ini pengenalan saja bukan isi. 3K. K yang pertama, keberanian untuk bertindak. Kita perlukan satu K ni, keberanian untuk bertindak. Bertindak mengikut tanda-tanda dan corak kesukaran yang akan datang ni. Dalam tempoh dan masa yang kita tidak tentu ni, tentang ekonomi, bisnes, peluang pekerjaan, turun naik harga komuniti kita, sawit ke lada ke, sebab itulah kan. Jadi kita perlu keberanian untuk bertindak. Yang kedua tu K, kemahiran untuk mengambil risiko. Kita perlu ada kemahiran untuk mengambil risiko. Kemana kita harus melaburkan sumber yang kita ada ni. Ini perlu kemahiran. Kemahiran untuk mengambil kira risiko yang kita akan hadapi. K yang ketiga, keperluan untuk berubah. Keperluan untuk berubah. Selagi kita ada masa, kita perlu berubah, kita perlu berubah mengikut arus. Perubahan ekonomi, perubahan perniagaan sekarang. Jadi kita perlu berubah, keperluan untuk berubah. Jadi endemik ini sepatutnya sudah membuka mata kita, buka minda kita untuk menghadapi masa yang tidak tentu ini. Jadi saudara, kita mungkin akan menghadapi sesuatu yang besar dalam kehidupan kita. Kita dikejutkan kan dengan kemalangan. Lepas tu kapal terbang ringan kan? Ini Elmina. Sebab dia berdekatan dengan jalan Elmina kan? Taman Elmina kan jalan Elmina. Elmina, dia bukan nama orang, dia macam kapal terbang tu terjunam di kawasan Elmina itu. Jadi 12 orang yang meninggal, termasuk yang 10 termasuk yang memandu kereta dan motosikal. Motosikal tu pun e-hailing. Jadi saudara, apa-apa boleh berlaku di sekeliling kita. Ketidaktentuan. Bayangkan semua seronok bawa motosikal. Tiba-tiba suatu dari langit turun ke atas dan kita pun ke atas. Karena kamu tidak langsung menyangka sesuatu dari atas itu akan menimpa kita dan kita terus meninggal dan kembali kepada Bapa kita di surga dalam keadaan yang sekelip mata itu. Jadi keadaan itu tidak menentu. Tapi Tuhan kita tentu. Amin. Katakan orang sebelah, Tuhan kita pasti. Walaupun keadaan tidak pasti, tapi Tuhan kita pasti. Amin. Pagi ini kita akan bercakap tentang kerja keras. Oleh itu kita perlu belajar tentang kerja keras. Pada minggu ini saya pun kerja keras juga. Kerana saya akan minggu ini saya bawa atlet SMK Princeton nombor 1 ni ke stadium Siburan. Jadi pada pukul 4 pagi tu sediakan kad, nombor, baju, kasut, makanan, minum, mereka pergi ke sekolah turun guna motosikal. Tu saya rasa macam mana motosikal tiba-tiba dari langit, entah dari mana boleh ditimpa oleh kapal terbang. Jadi itu suatu yang tidak tentu. Jadi tapi sebelum tu saya nak hilangkan mitos kerja keras ni. Kerja keras ni bukan suatu kutukan. Walaupun kejadian ayat 3 tu katakan Adam dan Hawa dulu bekerja. Kan? Apabila rancangan Tuhan untuk manusia, Adam dan Hawa dulu dia tempatkan di Taman Eden. Untuk usahakan Taman Eden. Tapi semata mereka mengerjakan Taman Eden itu, mereka dicobai dan jatuh dosa. Dan kerana mereka jatuh dosa, maka Tuhan kutuk mereka. Bahawa mereka akan susah payah mengandung. Semalam saya ada hantar ibu yang mengandung. Syukur dia belum lagi mengandung. Kan, beranak lagi di dalam kereta saya. Syukur mungkin hari ini ataupun esok. Ada ipar saya. Saya hantar guna kereta saya. Berdebar jugalah. Takut apa-apa jadi dalam kereta.
Tapi saya berdoa selamatlah dia. Sekarang dia hospital dan tunggu untuk proses kelahiran itu. Tuhan kata susah payah manusia ini akan cari rezeki di tanah seumur hidup. Dan Tuhan akan letak semak duri, apalagi rumput duri, tumbuhan di padang sebagai kutukan untuk manusia yang jatuh pada dosa ini. Tapi Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh dengan kasih karunia. Amen. Tuhan kita adalah Tuhan yang adil. Amen. Dia masih memberkati kita dengan kerja kita. Kalau kita lihat kehidupan Yusuf, dalam Kejadian 39, Tuhan menyertai Yusuf sehingga semua pekerjaannya berhasil. Bayangkan semua pekerjaan Yusuf itu berhasil. Kalau ada KPI itu cukup lebih daripada berhasil. Kalau ada sasaran itu lebih daripada sasaran. Oleh itu dia diberi kuasa untuk memegang kunci rumah hak milik pada Potifar tempat dia tinggal. Tetapi dia diuji. Dan karena diuji dia ditempatkan di penjara. Tapi di penjara dia cukup setia. Dan akhirnya Tuhan angkatkan dia kembali karena kesetiaannya. Mengurus diri dia, disiplinkan diri dia. Dan akhirnya menjadi Perdana Menteri. Jadi saudara, pekerjaan bukan satu kutukan. Kerja keras bukan satu kutukan. Tapi dia adalah satu berkat untuk kita semua. Amen. Kerja keras adalah satu berkat. Katakan di orang kiri kanan Anda. Orang kata kerja keras mesti disertai dengan bijaksana. Itu yang Salomo tulis dalam Amsal ini. Dia kata lihat pada semut. Dia kata, okay? Dia kata lihat pada semut. Yang pertama, tidak menjadi pemalas. Mengapa tidak menjadi pemalas? Kerana kita memang ada sikap pemalas. Memang sudah ada semula jadi dalam diri kita. Ada sifat pemalas. Malas itu memang ada. Penyakit M, mereka kata malas nih. Kalau kita nak mudahkan, kita nak mudah saja. Kalau kita nak selesa saja. Tapi oleh itu Tuhan kata dalam 26 ayat 13 ini, berkatalah pada si malas. Ada singa di jalan, ada singa di lorong. Seperti pintu berputar pada inselnya, demikianlah si pemalas di tempat tidurnya. Dia selalu di tempat tidur saja. Jadi si pemalas ini bukan dituju kepada anak dia, Rehoboam, Salomo tulis ini, tapi kepada kawan anak dia tu. Dia menegur kawan anak dia tu yang si pemalas. Karena mereka ni selalu ada alasan. Oleh itu, mengapa dikatakan ni tidak jadi pemalas? Karena kita memang ada banyak alasan. Okay? Kita sentiasa ada alasan. Itu seperti orang pemalas ni, dia kata ada singa di jalan. Ada singa di lorong. Oleh itu saya tidak boleh keluar. Oleh itu saya tidak boleh bekerja. Oleh itu saya tidak dapat buat yang terbaik. Itulah alasan-alasan dia. Ya? Cuma dekat tempat tidur dia. Seperti pintu yang berputar pada inselnya. Demikianlah si pemalas di tempat tidurnya. Jadi si pemalas ni kalau mencelupkan tangannya di pinggan, tapi dia terlalu letih nak kembalikannya ke dalam mulut. Dia celupkan ke tangan, tapi terlalu letih nak balik dalam mulut dia. Maksudnya nak menyuap sendiri pun dia letih. Itulah sifat-sifat pemalas ini. Okay? Jangan jadi pemalas. Katakan orang sebelah kita dengan sopan, dengan lemah lembut. Jangan jadi pemalas. Okay? Lemah lembut jangan anang gelusuk, ko ibad, anang gelusuk. Anang buruk, anang gelusuk, anang buruk. Jangan jadi pemalas. Lemah lembut cakap nanti jadi benda lain pula. Jadi kita hati-hati kita kalau kita sebut perkataan ini. Karena inilah yang disebut dalam Alkitab. Jangan jadi pemalas. Dia kata kerana kita memang ada sikap pemalas dan kita ada banyak alasan. Yang C itu, yang C itu lambat. Kerana kita lebih suka bermimpi daripada kerja keras. Yang ke C, kerana kita lebih suka bermimpi daripada kerja keras. Amsal 28 ayat 19. Ini saya tambah. Dia belum lagi itu, lambat.
Amsal 28 ayat 19. Siapa mengerjakan tanahnya akan kenyang dengan makanan, tetapi sesiapa yang mengejar barang yang sia-sia akan kenyang dengan kemiskinan. Siapa yang mengerjakan tanahnya akan kenyang dengan makanan, tetapi siapa yang mengejar barang yang sia-sia akan kenyang dengan kemiskinan. Jadi mengejar barang yang sia-sia ini boleh berlaku dalam hidup kita. Dia seperti yang poin saya kata ni, yang memalas ni dia suka bermimpi. Bermimpi di siang hari. Pernah dengar mimpi Mak Jenin? Mak Jenin ni pada saya tengok kisahnya, padahal dia adalah pemanjat pokok kelapa. Kan? Yang sekolah menengah ada belajar tak tentang Mak Jenin ni? Tapi akhirnya dia berjaya kan? Ini kena teguran datuk dia. Mak bapak dia meninggal waktu dia kecil. Datuk dia dibesarkan oleh datuk nenek dia dan meneruskan tradisi datuk dia sebagai pemanjat pokok kelapa. Jadi waktu dia panjat pokok kelapa itu dia berangan-angan. Ya, suatu kelapa itu timpa kepala dia. Betul tak? Betul lah angan-angan Mak Jenin. Mimpi Mak Jenin. Lepas tu dia tersedar. Datuk apabila datuk dia meninggal berikan satu tanah ataupun satu jumlah wang lah, sehingga dia mampu beli restoran, buat kedai. Datuk restoran dia berjaya, dah buat cawangan dan seterusnya. Makin berjaya Mak Jenin ini. Boleh kan tengok dekat Google apa Mak Jenin ini. Tapi saudara, kita boleh ada mimpi, tapi mimpi ini perlu disertai dengan tindakan. Amin. Dan supaya dengan pimpinan Tuhan, okay, itu sama ada mimpi Mak Jenin ataupun mimpi yang diberikan Tuhan. Kan seperti mimpi yang diberikan kepada Yusuf. Kan Tuhan berbicara kepada Yusuf melalui mimpi bahwa dia akan jadi orang terkemuka. Dia akan jadi orang yang terkenal, terpenting dalam mimpi dia. Dan akhirnya dia menjadi Perdana Menteri. Jadi ini juga sama mimpi. Tetapi dia disertai dengan hati yang takut dan percaya pada Tuhan. Amin. Katakan orang kiri dan kanan kita, takut dan percaya pada Tuhan. Jadi dia dapat berjaya. Okay. Dalam Amsal 6 ayat 9. Lagi belum bergerak. Okay. Hai pemalas, berapa lama lagi engkau berbaring? Bilakah engkau akan bangun dari tidurmu? Tidur sebentar lagi. Mengantuk sebentar lagi. Melipat tangan sebentar lagi untuk tinggal berbaring. Maka datanglah kemiskinan kepadamu seperti seorang penyerbu dan kekurangan seperti orang yang bersenjata. Jadi kemiskinan akan datang tanpa dapat dibendung. Kemiskinan akan datang tanpa dapat dielak. Itulah keadaan dia. Kita akan terperangkap dengan kemiskinan. Dan seperti saya kata, kemiskinan ini suatu yang sangat teruk. Ya, dia merosakkan kita. Kemiskinan merosakkan manusia. Kemiskinan merosakkan keluarga. Kemiskinan merosakkan bangsa. Okay. Oleh itu dalam firman Tuhan dia dalam Roma 12 ayat 11. Roma 12 ayat 11. Tidak ada di sana. Roma 12 ayat 11. Ya. Jangan hendaklah kerajinanmu kendur. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Amin. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendur. Kita harus belajar untuk rajin. Amin. Haleluya. Dalam Yesaya 40. Okay. Ada menyebut macam mana kita boleh terus rajin. Kita boleh berjalan tanpa letih. Kita boleh berlari tanpa lesu. Dengan menanti-nantikan Tuhan. Amin. Jadi biarkan kerja keras kita ini menghasilkan buah. Amin. Biarkan kerja keras kita ini mendapat hasil, mendapat buah yang sepatutnya. Dengan tidak menjadi pemalas. Okay. So yang kedua, bekerja keras di tempat kerja. Bekerja keras di tempat kerja. Kerana orang yang bekerja keras akan merancang dan bersedia untuk masa depan. Okay. Orang yang bekerja keras ni dia akan buat perancangan, persediaan lebih awal. Karena semut ni dia tidak akan kerja waktu hujan, kan? Waktu musim sejuk. Semut boleh sejuk ke? Hanyut, takut dia hanyut, betul. Ya.
Kalau mungkin air bah kan dia memang tidak akan keluar, dia takut hanyut kan. Jadi dia taklah sejuk kan. Jadi dia tidak akan keluar, dia akan dalam sarang dia. Jadi sebelum hari hujan, banjir, dia akan sediakan makanan dia. Ya, dia akan bekerja. Ya. Dia akan sediakan apa yang patut di sarang dia untuk dia punya queen, dia punya ratu semut. Okay? Ratu semut untuk melahirkan lagi semut-semut yang lain. Okay? Kau pernah tengok cerita semut kan? Dalam kartun tu. Jadi demikianlah mereka bekerja, ada yang bekerja sebagai pekerja, ada yang sebagai hulu balang. Ada yang menjadi bekerja untuk ratu. Dan mereka tidak ada pengatur, mereka tidak ada pengurus, dan mereka tidak ada gembala, mereka tidak ada manager. Tapi urusan mereka berjalan dengan lancar. Jadi itulah yang Salomo ni mengajar anaknya, lihat pada semut, tengok semut, lihat pada semut. Kalau ada semut kat kaki kamu, lihat semut tu macam mana. Jangan dia ketuk ataupun gigit kaki kamu dah. Okay? Lihat macam mana semut ni cukup rajin. Ya, sediakan semua perkara musim menuai ini sebelum musim sejuk datang. Okay? Dalam Matius 6 ayat 19. Tapi kita perlu hati-hati, jangan kita pula menjadi tamak dan menimbun harta untuk diri sendiri. Dalam Matius 6 ayat 19, mulai tambah, Matius 6 ayat 19. Jangan menimbunkan harta di bumi, karena di bumi ngengat dan karat boleh merosakkannya. Timbunlah hartamu di mana? Di mana? Di syurga. Amin. Katakan timbun harta di syurga lah. Karena di syurga harta kita tidak ada ngengat dan karat yang akan merosakkannya. Dia adalah satu mahkota yang abadi. Amin. Oleh itu kita jangan jemu-jemu berbuat baik. Amin. Kita jangan jemu untuk melayani Tuhan, karena di sanalah upah kita. Di sanalah mahkota yang Tuhan akan sediakan untuk kita. Amin. Haleluya. So kita boleh bekerja keras, tapi jangan tamak sampai menimbunkan harta itu untuk diri sendiri dan berfikir setelah, seperti dalam buku Matius kan ada sebut, dia menimbunkan harta untuk dirinya sendiri. Lepas itu dia kata, saya akan pencen, tidak bekerja dan menikmati segala harta aku sampai akhir hidup aku 70, 90 tahun sehinggalah 100 berapa? Orang yang paling tua yang baru meninggal tu dekat 100 113. Bayangkan itu satu saja manusia di dunia, di Malaysia, bukan dunia saya tak tahu. Di Malaysia yang berumur 113 yang hidup sampai hari ini. Di orang 100 mau tahu rahsia dah. 100 ni tanya mana apa ya Roland. Orang ni tu orang dasar kau. 100 kah? Boleh 113 tahun dah hidup. Jadi saudara, kita tidak tahu ketentuan. Seperti saya kata, seronok-seronok guna motosikal, tiba-tiba ada kapal terbang. Bayangkan kapal terbang yang akan melanggar kita, bukannya kereta di depan ataupun lori di depan kita. Kapal terbang dari langit yang langgar kita naik motosikal. Jadi suatu yang sangat tidak tentu terjadi. Okay? Oleh itu kita diajar lihat pada semut, sentiasa bersedia untuk masa depan. Katakan orang kiri kanan, bersedia untuk masa depan. Okay, tidak semua kita akan hidup 113 tahun umur. Sekarang pun cuma satu saja, tapi sekarang pun dah meninggal. Okay? Jadi takziah untuk keluarga mereka tu. Di kampung mana? Di Seratok itu, 113 tahun umurnya. Jadi dalam keadaan yang tidak tentu ini kita harus belajar bersandar pada Tuhan dan melihat kepada Tuhan. Amin. Seorang yang bernama Larry Silverton, dia ada tanah di New York. Dia ada impian untuk menyewa satu lot lah di Menara Kembar World Trade. Tahu World Trade yang telah dimusnahkan oleh penganas tu, pada 11 September 2001. Okay.
Jadi dia angan-angan. Dan bukan saja angan-angan, apabila dia tengok peluang dan dia berjaya dapat kontrak sewa di Menara Kembar World Trade ini. Okay? Tapi dia sempat untuk sign kontrak dan menyewa di bangunan perdagangan dunia di sana. Tapi pada 11 September telah musnah. Belum lagi nak berniaga ataupun buat bisnes di sana. Jadi saudara, apa-apa yang kita boleh buat, apa-apa yang kita rancang, tidak pasti lagi. Amin. Yang pasti adalah Tuhan. Oleh itu kita harus belajar untuk serahkan hidup kita pada Tuhan. Kita boleh merancang, kamu pernah dengar kan? Tapi Tuhan yang menentukan. Belum dalam ini tertulis, tapi dalam buku Amsal disebutkan manusia boleh merancang dalam hatinya, tapi Tuhan yang akan menentukan rancangan itu berjaya ke tidak. Amin. So katakan orang sebelah, rancangan di hati Tuhan, betul lah? Betul lah. Rancangan di tangan Tuhan. Macam tak betul je. Okey. Ketentuan di tangan Tuhan. Manusia hanya boleh merancang. Amen. Kita boleh rancang anak ini akan masuk ini, belajar baik-baik, akan jadi anak ini dan seterusnya. Kamu boleh rancang, saya nak beli tanah ini, saya tanam ini akan jadi tanah yang besar, akan jadi pulau yang besar dan seterusnya. Okay? Tapi kita tak tahu apa akan terjadi esok. Kan? Kita tak dapat pasti pun apa akan terjadi esok. Oleh itu, saudara, kita harus dekat pada Tuhan. Kata dekat pada Tuhan. Karena Tuhanlah penulis hidup kita. Dialah penentu hidup kita untuk esok. Jadi siapalah kita yang boleh pastikan kita selamat esok. Itu seperti kita naik motosikal, tiba-tiba kapal terbang boleh langgar kita. Jadi saudara, sesuatu yang tidak pasti, tapi yang pasti, apabila Tuhan dah bagi kerja, kita harus kerja keras. Amin. Karena kerja keras akan membuahkan hasil. Okay? Kerja keras akan diberkati. B, orang yang bekerja keras tidak akan berpuas hati. Okay? Dalam Amsal 27 ayat 23 hingga 27. Kenalah baik-baik keadaan kambing dombamu, perhatilah kawanan hewanmu, kerana harta benda tidaklah abadi. Apakah mahkota tetap turun-temurun? Kalau rumput menghilang dan tunas mulat nampak, dan rumput gunung dikumpulkan, maka engkau mempunyai domba-domba muda untuk pakaianmu, dan kambing-kambing jantan untuk pembeli ladang. Pula cukup susu kambing untuk makananmu dan makanan keluargamu dan untuk penghidupan pelayan-pelayanmu perempuan. Jadi maksudnya dalam firman Tuhan ini, dia mau kita perhatikan keadaan kambing domba kita. Perhatikan kehidupan kita. Perhatikan keluarga kita. Kenalilah orang di sekeliling kita. Kenalilah apa yang dalam akaun kita. Kenalilah, kamulah orang yang paling kenal diri kamu sendiri, kenal dengan sesuatu yang berlaku dalam keluarga kita. Okay? Dan kamu harus tahu bahawa harta benda yang kita lihat ini tidak akan kekal. Okay? Tidak akan abadi. Mahkota tetap untuk turun-temurun tidak ada. Okay? Arsenal kah? Bukan. Manchester City? Tidak akan kekal memegang mahkotanya. Kan? Akan ada pencabar klub-klub lain. Betul tak? Percaya ke? Lupa. Ada penyokong Arsenal. Lupa. Okey, sorry. Tapi begitulah. Tidak akan kekal. Karena setiap musim akan ada berubah lah. Ada yang kekal, ada yang kekal. Ada yang musim lain dia akan berubah. Musim seterusnya akan dia berubah. Kita tidak tahu. Kan? Jadi sama jugalah dengan hidup kita. Kereta kamu tidak akan kekal, rumah kamu tidak akan kekal. Tapi Tuhan kita kekal. Amin. Katakan, Tuhan kita kekal. Oleh itu kita bersandar pada sesuatu yang kekal. Kita kekalkan doa kita. Kita kekalkan dalam kita konsisten membaca Alkitab. Amin. Kita bersyukur pada campfire. Campfire? Camp yang bertemakan fire. Okay.
ada ramai yang terima Yesus, okay? Ada yang dibaptiskan. Okay? Saya harap, saya percaya, apabila kamu telah dibaptiskan, dengar, apabila kamu telah dibaptiskan, maksudnya kamu akan mati bersama dengan kehidupan lama, dosa-dosa lama. Okay? Satu, apabila kamu angkat dari air, maksudnya kamu dah bangkit, mengalami kebangkitan bersama dengan Yesus, hidup yang baru. Amin. Mungkin tak berlaku teruslah waktu dibaptis. Okay? Tapi dia ada proses dah. Oh, Brother Ali ya. Brother Ali faham. Maksudnya mungkinlah akan ada proses berlaku selepas itu, perubahan demi perubahan. Okay? Kita harap dalam minggu, bulan-bulan yang akan datang, kehidupan orang itu akan diubahkan. Jadi kita ingin percaya kuasa Roh Kudus. Amen. Apabila seorang dibaptiskan, Roh Kudus akan turun dalam hidup dia. Karena dia setuju untuk ikut Yesus. Dia setuju untuk serahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan Yesus dan bertobat. Dan itu dah diselam. Dari Roh Kudus Bapa di surga itu dengar. Jadi saudara, kita bersyukur dengan camp yang bertemakan fire ini. Satu pemulaan untuk bukan saja pelajar tapi untuk ibu bapa kita yang dibaptiskan, kan? Ada yang bapa-bapa, uncle-uncle, abang-abang yang telah dibaptiskan. Jadi ini satu pemulaan kehidupan Tuhan, mereka akan diubahkan. Okay? Jadi saudara, seperti dalam firman Tuhan ini, dia kata kita harus bersedia untuk mengumpulkan rumput gunung supaya apabila kita dah bersedia untuk mengumpulkan rumput itu, kita akan ada domba-domba muda yang segar, yang bulu-bulunya sudah tebal untuk dijadikan pakaian. Bukan untuk dibunuh, tapi yang disembelih itu adalah kambing-kambing jantan untuk pembeli-pembeli ladang. Saya tahulah untuk tujuan apa. Tapi susu kambing untuk makananmu dan makanan keluargamu dan untuk penghidupan pelayan-pelayan perempuan. Jadi maksudnya dia persiapkan diri, dia bekerja keras di ladang, dia bekerja keras untuk ternakan dia, kerana dia kenali ternakan dia. Jadi begitu juga setiap kita, amin. Kita kenali setiap perkara dalam hidup kita, akaun kita, keluarga, anak-anak kita, dan satu yang kita tak mau lupa, kita harus kenal juga life group kita, amin. LG kita harus tahu bahwa kita lahir kembali untuk bersama dengan life group kita, gereja kita. Oleh itu kita harus belajar untuk kenali domba-domba kita. Amin. Kenalilah anggota-anggota ataupun yang pelawat di dalam kumpulan kita. Amin. Supaya kita tidak hidup sendiri. Amin. Tapi kita ingin hidup bersama dengan rakan-rakan seiman. Haleluya. Supaya kita bertumbuh bersama sebagai umat Kristian. Bertumbuh bersama sebagai melayani dalam gereja. Oleh itu kita seperti firman Tuhan kata, kenalilah bukan setakat diri kita, keluarga kita, tapi domba-domba Tuhan dalam LG kita, dalam unit kita, supaya mereka dapat bertumbuh dan mencapai tujuan Tuhan dalam kehidupan mereka. Dalam Amsal 31 ayat 16, dia membeli sebuah ladang yang diinginnya dan dari hasil tangannya kebun anggur ditanaminya. Ia mengikat pinggangnya dengan kekuatan dan menguatkan lengannya. Ia tahu bahwa pendapatannya menguntungkan. Pada malam hari pelitanya tidak padam. Tangannya ditaruhkan pada jentera, jari-jarinya memegang pemintal dan memberikan tangannya kepada yang tertindas. Menghulurkan tangannya kepada yang miskin. Ia tidak takut pada salju untuk sesi rumahnya karena seluruh sisi rumahnya berpakaian lengkap. Ia mengawasi segala perbuatan rumah tangganya, makanan kemalasan tidak dimakannya. Ini adalah ibu-ibu. Amin. Untuk ibu-ibu, mereka buat pelaburan. Apabila waktu malam, pelitanya tidak padam. Kerana dia mungkin sedang tangannya ditaruhkan pada jentera, jari-jarinya untuk memintal, membuat kain, pakaian untuk ahli keluarganya. Sehingga keluarganya tidak takut salju. Jadi ini untuk ibu-ibu, saudara. Ya, untuk ibu-ibu bekerja keras dari kecil pula, dari awal pagi, okay, sampai malam. Mereka ini bekerja keras. Tepuk tangan untuk ibu-ibu.
Begitu juga bapak. Tepuk tangan untuk bapak juga. Mereka pun bekerja keras, untuk menghasilkan pendapatan untuk ahli keluarga mereka. Jadi sama-sama kerja keras. Jadi firman Tuhan kata bekerja keras, lihat pada semut. Mempersiapkan diri sebelum keadaan-keadaan yang tidak menentu itu menimpa kita. Jadi yang ke C, tidak tulis sana. Kerana orang yang bekerja keras akan berusaha menambahkan kemahirannya. Pengkhotbah 10 ayat 10, jika besi menjadi tumpul dan tidak diansah, maka orang harus membesarkan tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Jadi besi tumpul kalau tidak diasah. Jadi, jadi besi itu akan tumpul kalau tidak diasah. Maksudnya dia perlu dilatih, diperbaharui. Dia harus, barulah dia dapat digunakan dengan efektif. Jadi sama juga. Amin. Tunggu dah dulu. Jadi sama juga kita pada hari ini. Setiap orang yang bekerja keras akan sentiasa menambah ilmu, sentiasa menambah kemahiran. Amin. Haleluya. Jadi kita ingin menjadi orang yang efektif dalam menggunakan masa kita. Belajar untuk gunakan peluang yang ada. Dan oleh itu kita terdorong untuk dengar kalau ada ibu-ibu yang belajar kemahiran, kan? Kalau ada bapa-bapa yang belajar kemahiran yang baru, karena Tuhan memang mengajar kita untuk menambahkan kemahiran. Karena inilah sifat-sifat orang yang kerja keras nih. Mereka akan sentiasa menambahkan kemahiran mereka. Mereka akan menambahkan diri mereka dalam banyak perkara, dan tidak bergantung pada satu perkara sahaja. Amin. Jadi saudara, bagaimana kita boleh menemui kerajinan dalam Tuhan nih? Karena seperti saya kata tadi, asal kita ini memang semula jadinya malas. Tapi kita boleh belajar untuk menjadi rajin. Amin. Seperti firman Tuhan kata Roma 12 ayat 11 ini, jangan hendaklah kerajinanmu kendur, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Amin. So bagaimana kita boleh menemui kerajinan dalam Tuhan? Ada 4 T. Tadi ada 3K. Kan? 3K itu ada untuk kebijaksanaan. Kan? Iaitu berani untuk bertindak, mahir untuk mengambil risiko. Ketiga, keperluan untuk berubah. Sekarang ni ada 4T. Ada 4T. T yang pertama, temui kepuasan dalam melayani Tuhan. Tadi 3K ni 4T. Dari yang kedua, tindakan tanpa disuruh. Tindakan tanpa disuruh. Yang ketiga, tidak mudah putus asa apabila ada cabaran. Tidak mudah putus asa apabila ada cabaran. Yang keempat, terus berdoa untuk pimpinan dan kekuatan daripada Tuhan. So yang pertama tu temui kepuasan. T yang pertama. Temuilah kepuasan dalam pekerjaan Tuhan. T yang kedua, tindakan tanpa disuruh. Kita buat saja tanpa disuruh. Kalau itu menyenangkan hati Tuhan, menyenangkan hati pemimpin, kita buat saja. Tindakan tanpa disuruh. T tidak mudah berputus asa. T yang keempat, terus berdoa untuk pimpinan dan kekuatan Tuhan. Amin. Haleluya. Semut dia buat sarang, kan? Tiba-tiba hujan, banjir, mungkin sarang dia akan hanyut, kan? Tapi selepas itu dia buat apa? Takkan dia buat tak tahu. Mesti dia buat semula. Amin. Jadi saudara, kita akan buat semula. Amin. Kalau kita pernah diruntuhkan, kamu rasa kamu dah mencapai kejayaan, tapi tiba-tiba diruntuhkan, kita harus belajar untuk membina kembali. Amin. Saya belajar untuk bina kembali keyakinan saya dalam Tuhan apabila saya diruntuhkan. 2 minggu yang lepas saya diruntuhkan. Saya diruntuhkan, saya dihina, saya dituduh sebagai jurulatih yang tidak adil,
tidak bijaksana. Jadi macam mana kamu rasa? Saya dah 19 tahun nih mengajar sukan. Okay? Memang bidang saya pun, saya dah latih budak dengan rekod, dengan semua yang pernah saya buat. Tapi dihina, okay? Diruntuhkan. Jadi lepas tu saya berdoa pada Tuhan. Seperti Daud berdoa, kuatkan hati dia. Dia terjepit. Tahu pernah dengar kan Daud terjepit. Tapi dia kuatkan diri dia dalam Tuhan. Amin. Jadi demikian saya menguatkan diri saya dalam Tuhan. Sebab tu camp yang bertemakan fire ini, itulah saat-saat yang sangat runtuh tu. Tapi saya kuatkan diri untuk pergi juga camp tu dan talk lah. jadi speaker untuk talk. Jadi oleh itu saya tidak fokus. Okay? Masih ada bekas-bekas runtuhan yang berlaku. Okay? Jadi saya bersyukur hingga hari ini 2 emas, 2 perak, 3 gansa. Macam okey aja lah. Karena sebelum ini langsung tak ada. Kau pernah dengar SMK Pernison? Biasanya SMK Tabuan, pernah SMK Lundu, SMK Bau. Itulah sekolah-sekolah sukan. Ya, tapi Pernison, tiba-tiba ada 2 emas. Jadi puji Tuhan lah kan. Puji kepada Tuhan sebab orang yang melontar cakra dan juga melontar peluru itu masih kekal di sekolah kami. Dia dulu form 1, sekarang form 2. So dia masih ada beberapa tahun lagi di sekolah kami. Dan kalau kamu tengok saiz dia macam bukan saiz form 1 lah. Jadi ada keadaan yang sangat besar. Dia giant antara pelajar-pelajar form 1. Okay? Kamu boleh kenal dia. Kalau dia duduk dalam kelas, kamu tahu nama dia, Annabella. Okay? Karena dia lah paling besar. Jadi saudara, lagipun untuk membuat tim ini bukan saya seorang, ada 5 lagi jurulatih yang ada. Tapi keadaan itu karena saya dilaporkan oleh seorang pelajar yang tidak terpilih. Okay? Dan saya tak rekod pun nama dia. Jadi dia gunakan ibu bapak dia, okay, untuk tuduh. Ni jurulatih tak betul, rekod tak betul, anak saya yang paling baik tidak dibawa, tidak direkod. Jadi saya terima sajalah. Saya jawab telefon, okey, saya dengar sajalah. Puji Tuhan sebab saya kenal Tuhan. Okay? Kalau tidak, saya tak tahu apa saya nak balas, jawab balik. Saya dengar telefon di sini saja. Dia cakap lah, tuduh macam-macam. Okay? Pagi esok jumpa pengetua. Karena pengetua saja boleh masukkan nama anak dia kembali dalam rekod itu. Okay? Lepas tu dengan kuasa pengetua, nama anak dia kembali dalam rekod. Okay lah, teruskan. Dan begitulah saya mau cerita yang lain. Okay? Tapi puji Tuhan, karena Tuhan membina kehidupan kita kembali. Amin. Haleluya. Dalam Yesaya 40, seperti saya kata, di mana orang yang berlari tidak lesu, di mana orang berjalan tidak letih, adalah orang yang menanti-nantikan Tuhan. Amin. Oleh itu saya ingin jemput kita semua berdiri untuk nantikan Tuhan. Boleh? Boleh lah kan? Haleluya.